sikit dah. Harap-harap semua dipermudahkan. أما بعد فإن الله أهل النكاح وندب إليه وحرم السفة وأوعد عليه. Sesungguhnya Allah Subhanahu wa taala telah menghalalkan pernikahan serta menggalakkannya. Sabda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "An-nikahu sunnati faman lam ya'mal bi sunnati falaysa minni." Yang bermaksud, nikah kahwin itu adalah sunnahku, maka barang siapa yang membenci kepada sunnahku, bukanlah ia daripada kalangan umatku. Tazawwajun nisa' fa'innahu ya'tina bilmal. Yang bermaksud, berkahwinlah kamu akan perempuan-perempuan, kerana sesungguhnya perempuan-perempuan itu boleh mendatangkan keberkatan kepada harta dan kehidupan. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saya Aisyah Sakinah, pengacara majlis anda pada hari ini, dan saya juga ingin mengucapkan selamat datang dan terima kasih kepada anda semua kerana sudi hadir demi menyaksikan majlis pernikahan yang cukup istimewa pada hari ini. Tuan-tuan dan puan-puan, majlis kini mengumumkan ketibaan pengantin lelaki Amir Nur Zahin bin Gunawan dan juga sekaligus menjemput pengantin lelaki untuk masuk ke dewan. Zahin bin Gunawan. Ya, saya. Aku nikahkan dikau dan aku kahwinkan dikau dengan anak perempuanku Nurina Hazikah binti Ismail dengan mas kahwinnya seutas gelang tangan tunai. Aku terima nikah Nurina Hazikah binti Ismail dengan mas kahwinnya seutas gelang tangan tunai. Sah. Al-Fatihah. Dulu maknya mak nak jumpa rumah saya, boleh tak mak? Mak saya nak jumpa rumah saya, boleh tak mak? Okay. Mak izinkan. Mak izinkan. You and I. Hello my love. I've been searching for someone like you. Now I found someone with all the boxes that I want.
without a belly or a temper. Perfect teeth, hair growing where it's meant to. You know my lips are all I can hold against you. This is all that I've ever.